Pergi mana? Nak kita tengok wayang. Dengan? Dengan mama, dengan satu family. Kita cerita Queen. Yang this is the real life. Okay, kita apa-apa tak nyanyi, tak nyanyi, tak nyanyi. This is the fantasy. Open your eyes. Tu belakang Titi Mau kes buat mak tak bawa duit. Macam Tisha aku menanya. Kau ajar anak kau untuk pau aku. Oh my god, Tisha tu teruk. Tu bukan Titi Mau. Seorang-seorang, seorang-seorang beratuk. Okay, beratuk. Aku tak nak salah order banyak. Okay, first. Minta nak apa. Okay, next, next. Tak boleh pergi dulu, aku tak tengok aku. Mama nervous. Okay, next. Saya nak hot dog. Next, next, next. Okay, mama dah order dah. Okay, next. Aduh. Sebab kalau tinggi, dia tak nampak. Dia kena tinggi. Kalung, tadi tak order untuk anak you. Hai. Next. Okay, when it's my turn, time bayar, semua kosong. A bit higher. If I go any higher, only dogs will hear me. Try. Galileo! Galileo Figaro! Higher. Jesus, how many more Galileos do you want? One more, one more. Galileo! One more. Galileo! Galileo Figaro! Again. Go on, roll the track. Who even is Galileo? Galileo Figaro! Are we done? That's it. He loves you. Can I do? Imagine thousands of people doing this in unison. Huh? Well, what's the lyric? My friend, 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 friend. And we keep on fighting to the end. We are the champion. We are the champion. No time for losers, 'cause we are the champion. Cita tu terbaik. Cita tu terbaik. Apa bintang? Berapa ha? Ha, cerita ha. Tu
sangat-sangat terbaik sampai bibir saya berkembang. Berapa ha? Ha ha. A lot of ha. Ha ha. Mama, anak-anak luar kawalan mama. Ya, tahu. I can. Mamma mia, let me go. Beelzebub has a devil put aside for me, for me. Teruk sangat tu. Kau cakap sama-sama naik Grab. Sekarang kau naik kereta, kita naik Grab. Because we have mothers and babies. We are the mothers. I have baby. See my baby. No, baby is big. No, baby. Baby is big now. It's okay. Bye-bye. Bye. Bye. Apa-apa pun, we are the champion. We are the champion. No time for loser. 'Cause we are the champion.